terbang lah. Diam aja. Ambil gambar ya. Duduk dalam kan, duduk dalam. Duduk dalam. Jangan rasa duduk dalam, duduk dalam. Alah, lawa udah bodoh je bagang. Rasa lah. Kau budak bodoh, kau tak kenal lagi. Siapa ni papet ni lawau ni? Alah. Alah, kau pergi. Pakai penalti. Kimi lah penalti. Kau nak sniper ke? Kau boleh tengok kau tengok eh. Sniper. Kau mesti ya. Dia pun ni claymore kan? Kimi babi lah AFK. Jap. Kau letak claymore macam? Jap. Ray. Dia orang duduk dalam ke apa? Sekarang duduk ambil. Takut dah lah Ray ni tinggi. Oh lama. Kejap daripada claymore ni. Takkan mula. So far. Tak, yang dua-dua dalam itu apa sih kan? Hah? Kenapa dua-dua dalam itu? Dalam B, dalam B, dalam B. Pergilah tu. Tolong jen lah. Tunggu satu, satu, satu. Oh, tak serius sangat babi bos. Hah? Tak boleh tadi. Ah, babi. Boleh, boleh. Eh. Ini. Nah, plus tak lagi. Leh, ah, lagi. Rak. A bomb has been planted. Rak, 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 rak. Rasa. Baik. Dah tadi ada ke? Ui, ramai. Mana tak ada dekat space ya? Rak, rak. Mission failed. Aku nak start lapping babi tu pakai double stone ni. Lek ah asmi. No prisoners. Kau tak ada apa? Atas? Dekat L. Gas out! Bos, kau nak mau kena. Ada lah kat luar sofa. Gas out! Hantar klemo. Ada di luar. Sofa tu. Sofa yang tu. Tak buat tena. Eh masuk eh. Eh nak masuk tu. Sofa satu kan. Sofa dua. Sofa dua. Masuk lah. Sofa kiri. Sofa kiri. Kiri ada satu. Mission accomplished. Dah aku rest lah. Lambat lah. Paling bom. Dia bertalik. Dua lah Jen. Dia beri, dia beri, dia beri. Dia beri dua. Belum, belum. Lama satu.
Allah, top 1 kan. Oh, tak ada video terus eh? Haa, ah, tak ada. Bapak dia hilang tu, sial B. Kat, tak. What? Kago B lah. Kago in. Kago A lah. Kago A tu. Laki, laki lah. Mission accomplished. Baiklah, baiklah. Tak ke babi. Fire in the hole. No. Kamu duduk tepi tu. No. No. Ada masak klemol. Ada. Dia berdegas atas tu. Fire in the hole. Gas. Aku pergi ke eh. Dekat twin, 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 twin. Bottom. Twin game. Twin, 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 twin. Twin. Mission accomplished. Apa nak pusing. Menutup. Haru dah. Lock and load. Namu main ni. Namu on you. Sin. Tak mah. Shit eh. Ni aku bunuh dia. Tahu ke? Eh, top kontena dia dia. Headshot. Ultra kill. Eh, tak gobi. Ada yang mana? Tak buah, tak buah lah. Apa nama? Mission accomplished. Operation is a go. Boleh aku, boleh aku, boleh aku. Dah, dah. Dekat dia punya side. Alah, habis dia lah. Dekat base dia je. Habis dia. Tolong, tolong, tolong. Tolong, tolong, tolong. Nama pertama shotgun. Dia kejip tu? Jen, jen. SMG. Dia bodoh jen. Kenapa dia tak keluar? Dekat, dekat. Kecut je telur dia. Take no prisoners. Ya alek ah. Fire in the hole. Gas, gas, gas. Ada gas, ada gas tak? Smoke out. Boleh guna tu, boleh guna tu, boleh guna tu. Datang. A bomb has been planted. Dalam respawn. Dulu lah, dulu lah Jen. Dua, dua kat luar air eh. Babi je. So almost spawn, berbabi. Mission accomplished.
Luru 50. 50? 50? 50. Sama macam penyanyi je. Kau tambah magazine lah? Kau tambah magazine? Kau tambah magazine. Tak dia dah. Air dekat tempat nama tadi bos. Tempat nama tadi. Dah ada pergi rak belakang kau. Aku nampak dia jutup. Olin. Dah respon dia. Dia. Set B. Rak. Kat base dekat A lagi. Naik lagi. Naik. Ada set. Collect bagang. A bomb has been planted. Dah keluar apa? Dah keluar sofa. Sofa lelaki. Smoke eh. Sofa. Di atas. Dah bom-bom tu. Dia tengok. Tak apa. Dong keluar eh.